Alamak, kena scam ke ni? Still on. Assalamualaikum. Hari ni aku nak buat satu unboxing. Baru dapat bungkusan dari Faiz Hardware. Kita buka dulu lah, tengok apa barang . Right, barang yang aku nak tunjuk hari ni lah, tada, mini chainsaw. Kira mini chainsaw ni sebiji macam dalam iklan dia. Saya dapat chainsaw, ada satu bateri dia, charger dan toolkit dia. Tengok chainsaw dah terpasang bateri dia. Okey, dari segi kualiti dia rasanya okey jugalah berbanding kalau biasa yang dah biasa beli barang-barang buatan China tu. Pegang dengan ni rasa kualiti ni lagi cantik lah. Bezalah dengan barang-barang buatan China yang biasa orang beli tu, yang murah-murah tu. Ni okey lah. Okey, berat dia dalam sekilo dalam sekilo. Kita test. Alamak, kena scam ke ni? Sebenarnya dia ada safety lock dia. Safety lock ni, tekan safety lock barulah boleh tekan. Alright, bunyi macam best. Nanti kita test, try tebang pokok. Alright, kita ada kayu kita test. Banting sikit, banting kayu ni, kita test dia punya kekuatan. Putus, boleh lah. Kita test yang besar lah. Okay. Alright, dah tebang, dia tahan juga. Kena potong pelan-pelan lah, tak boleh nak lasak-lasak. Okay, tunjuk sikit lagi dia punya kekuatan.
Okay, so far bolehlah guna, tak boleh nak lasak-lasak sangat. Pada yang berminat boleh dapatkan dekat Faiz Hardware. Cek ke Facebook, InsyaAllah ada Faiz Hardware. Ini chainsaw. Okay, kita boleh tahan lah, kerengga banyak. Tunggu petang sikit lah buat sambung habiskan. Okay, Assalamualaikum.